Baik, ini pula usaha menjamin keselamatan makanan negara. Kerajaan Persekutuan sedang mencari tanah terbiar di negeri-negeri untuk disewa atau dipajak bagi membangunkan projek pertanian moden. Kerajaan pusat ingin mencari tanah kosong, tanah terbiar yang GLC di bawah Kementerian Kewangan boleh menyewa atau memajak tanah itu bagi mewujudkan pertanian moden, bagi menghadapi dan memastikan sekuriti makanan kita terjamin. Beliau memaklum kerja kepada pemberita selepas sesi dialog Belanjawan 2023 peringkat Negeri 9 di Seremban.